Kita baca surah Al-Buruj. Surah Al-Buruj. Alah. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها
تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد بل الذين هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العرش العظيم وهو العليم الحكيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج و أجلس كان و يوا عليهم كل واحد من ذلك و jelaskan sin wassama panjang di situ mak wajib mutasil kemudian wassama'i huruf hamzah jelaskan i ha dengan i dah i wassama'i jelaskan bagi bawah dia i wassama'i dzatil buruj dza dza di tu bi lidah banyak buat tadi lewat. Zatil buruj. Zat bi lidah. Zatil buruj. Huruf jim yang itu bi angin dah. Kalau buruj, ah itu bi angin. Itu jadi pecah ni, buruj. Kita biasa orang Melayu ni nak bi angin dah. Buruj gitu. Ah pecah. Yeah. Arab dia tidak gitu, dia tidak angin. Buruj ya, ya. Nah, itu toko gitu. Ya, bukan dia tidak lidah tu tidak ujung, dia tengah sikit. Ya, ya. Kita ni dia kita desir ujung. Ah, rukca kan? Kita biasa sebut buruj. Ah, buruj. Buruj, buruj ya. Ah. Ah. Dia sifat jahri dia panggil. Jahri ni dia stokor, jelas syiddah, ha, jahri syiddah dia bukan rokhawah bukan hamas kalau ha, tu hamas, tu biar angin
لقلق لهنا جاء جاء لقلق لهنا كان دي وجه لهنا جاء ليتو جنة بومي والسماء ذات البروج بعنين تأسيره تبي حروف بروج واليوم الموعود و واليوم واليوم الموعود واليوم الموعود عين di tengah teka uda bunyi basah ni uda kalau ada hidung mau'uda wa syahidin wa syahid shin jelaskan sembuh wa syahidin tanwin bertemu waw idgham ma'al gunnah dia kena masuk hidung lah wa syahidin tapi tak si wa syahidin atau awasannya masuk wa syahidin atau masuk dan lagi di dah tak masuk lagi tanwin dia baru masuk dari hidung diung ada setengah kita baca tak masuk hidung tak si lah dia bunyi duduk dari bibir wa syahidin wa syahidiu tak jadi tak jadi idgham ma'al gunnah idgham ma'al gunnah ni mesti dalam hidung gunnah-gunnah dengung dengung-dengung ni dalam hidung lah wa mashhud shin jelaskan sembuh wa mashhud dan tu qalqalah lah qutila ashabul ukhdud qutila Qutila A Hamzah jelaskan A yang Hamzah nipis A kalau Qutila A tamakuf Qa dulu Qaf pasti kata ba di belakang Qu yang Qu dah kalau Qutila tu Qaf Qutila A nipis Qutila A Sa' tebal Qutila As As dia beza Sa' dengan Sin ialah di tengah lidah dah ujung sama F kalau S satu sin dengan off wah tu tak tumbik sok sok dah bukan aku tu dah utila ashabul ha pedas kan utila ashabul ukhdud utila ashabul ukhdud An-nari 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 Ra bagi bawah nipis An Dengung dulu An Dengung An-nari Zatil waqud Zatil waqud Awak ada bawa telefon? Bawa telefon tak? Tak bawa nak suruh nak cek audio ni jelas ke tak saya pakai kau ni bunyi desing ke tak tak apa tak apa awak pergi luar awak sini lain tak apa kuat dengan bunyi boleh tak pergi jauh sikit sini tak masuk balik tarik sikit maksud tadi lagi tu atau tarik depan sikit tarik belakang sikit okey. Jelas tak? Suara pecah tak? Tak. Hah? Tutup. Apa tutup pula? Hah. Suara pecah. Suara pecah. Ah, qutila ashabun idhum. Idhum tu belida. Pecah, tak pecah. Idhum, ah, pecah tak? Okey dah. Ah, tutup.
Ya, dari sini dia masuk balik. Idhum sedih lidah. Idhum alai lam harfulin alai ha qu'ud. Idhum alai ha qu'ud. Off the ball. Oh, neku. Makhraj di belakang. Qu'ud. Qu'ud. وهم على ما وهم عا إلى سكن عين وهم على ما يفعلون بالمؤيف مسوق يف مسوق به بيه يف عا عين يفعلون بالمؤ مين بقى الفرق جب حمزة مؤ jangan buka luah lubang kok kalau wahum wahum ala ma yaf'aluna bil mu'min ada sungguh apa mu'mini mu'min atau kita di ain mu buka sepit supaya suara tak nak kata hamzah hamzah ni duk bawah suara duk bawah mu kalau mu' nak kata jadi ain bil mu'minina ain pula hamzah pula dia tidak beranak mu'minah mu'ah tu beranak asyik beranak juga mati tapi tidak putus suaralah bil mu'minina syuhud syin sembuhkan syuhud wa ma naqamu wa ma naqamu نقى قف تبال وما نقموا منهم منهم إلا إلا سكان من منهم إلا إيبا إيبا منهم إلا أي masuk bawah hidung أي يؤمنوا بالله apa tadi yu'minu tak urat dah sebut-sebut tadi dah billahil azizil hamid al aziz al aziz zai dah jangan al aziz tu bagi dah tu zal al aziz ni dah nak dalam dah billahil azizil hamid habdas dengan hamid الذي تبيدا الذي له ملك السماوات والأرض همزه نبيس والأرض jadi bagi istilah nipis rotbal botbal والأرض buat istilah kena gemar amin jangan putus wallahu ala kulli shay'in sya sembuhkan huruf ha abu huradah mata huradah boleh sekali eh inna dengung di situ panjang innal ladzina fatanul mu'minin fa jelaskan huruf fa fatanul mu'minina wal mu'minati thum dengung panjang لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق حبدس ولهم عذاب الحريق إن الذين دنكن إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم وعملوا الصالحات لهم جنات تجري تجري yang tajak tu putus suara tajri min tah habdaskan
تحتها الأنهار. ها تو ها ألف masih lagi nipis dah dengan anhar, anhar roh baru masuk tu barang. Zalikal fawzul kabir, fawzu fawzu ni fawzu dah, fawzul kabir. Inna panjang tu mau panjang, inna ba nipiskan ba'da qatban ba'da jangan ba'tu. Bata, bata tak bauta, tebal tengah lidah. Bauta syarab bika la syadid, sembuhkan. Innahu huwa, innahu, panjangkan dengu. Innahu huwa yubadi'u wa yu'id, ain bagi bawah, wa yu'id. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال فعال لما يريد. هل أتاك حديث هل هذه هل أتاك هل أتاك حديث حدث حديث حديث الجنود فرعون وثمود فرعون وثمود وثمود بل الذين جلسكان بل الذين كفروا في تك كف جلسكان في تكذيب والله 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 من دمو فتعديل تبع دمو مسؤول دم من ورائهم محيط حرف ط تبع له محيط على سي محيط بدو بيستقى ط يعني تبع على سي ط tidak تبع angin dah محيط بل هو قرآن بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم.